Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu min khalqihi wa habibuhu ballagha ar-risalah wa adda al-amanah wa nasaha al-ummah wa kashafa al-ghummah wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim amma ba'd. Muslimin muslimat, sahabat pendengar IKIM yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah sama-sama kita mulakan pagi kita dengan mengungkapkan rasa syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat yang Allah taala kurniakan kepada kita, terutamanya nikmat iman dan Islam. Dan marilah sama-sama kita buktikan kesyukuran kita itu dengan mentaati segala perintah Allah, melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita, menerima segala amal ibadah kita, mengampunkan segala dosa, kesalahan dan kesilapan kita. Dan mudah-mudahan Allah golongkan kita dalam kalangan hamba-hambanya yang bersyukur. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita telah sampai pada ayat yang ke-164 daripada surah Ali Imran. Allah berfirman, A'udhu billahi minasyaitanir rajim. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Yang bermaksud, sesungguhnya Allah telah mengurniakan rahmatnya kepada orang-orang yang beriman setelah ia mengutuskan dalam kalangan mereka seorang rasul dari bangsa mereka sendiri yang membacakan kepada mereka ayat-ayat Allah, yakni kandungan Al-Quran yang membuktikan keesaan Allah dan kekuasaannya, dan membersihkan mereka daripada i'tiqad yang sesat, serta mengajar mereka kitab Allah, yakni Al-Quran, dan hikmah, yakni pengetahuan yang mendalam mengenai hukum-hukum syariat. Dan sesungguhnya mereka belum, sebelum kedatangan Nabi Muhammad itu adalah dalam kesesatan yang nyata. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, setelah pada ayat yang lepas Allah Subhanahu wa taala membersihkan nabinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada pengkhianatan ataupun al-ghulul dan daripada setiap perkara yang merupakan kekurangan, Nabi Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahawa sesungguhnya manusia itu berbeza dari sudut pahala dan balasannya berdasarkan amalan yang mereka lakukan. Dan setelah dijelaskan semua itu, dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita tentang kelebihan dan kurniaan Allah Subhanahu wa taala yang dicurahkan kepada hamba-hambanya apabila Allah Subhanahu wa taala mengutuskan dalam kalangan mereka seorang rasul yang bertujuan untuk mengeluarkan mereka daripada zulumat, daripada kegelapan kepada cahaya. Maka dalam ayat ini Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi menyatakan bahawa Al-Imam Al-Wahidi menjelaskan bahawa kalimah Al-Man seperti mana dalam ayat Laqad mannallah, dalam perbahasan ataupun dalam percakapan orang Arab itu mengandungi beberapa makna. Yang pertama, Al-Man ialah suatu makanan yang Allah turunkan daripada langit yang dikurniakan kepada Bani Israel, seperti mana firman Allah, wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Yang kedua, al-man bermaksud antamunna bima a'tayta, kama fi qawlihi ta'ala la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, iaitu
apabila kamu mengungkit-ungkit apa yang kamu telah berikan kepada orang lain. Seperti dalam firman Allah, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Jangan kamu batalkan sedekah kamu dengan perbuatan mengungkit-ungkit dan menyakiti orang lain. Yang ketiga, al-man bermaksud al-qat'u, suatu yang terputus. Seperti mana dalam firman Allah, wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Itu sungguhnya bagi kamu pahala yang tidak terputus. Dan yang keempat pula, al-man bermaksud al-in'amu wal-ihsanu ila man la tatlubul jaza'a min. Iaitu suatu kurniaan nikmat dan juga suatu kebaikan kepada orang yang tidak meminta balasan. Dan itulah yang dimaksudkan di dalam ayat yang sedang kita baca ini. Maka makna ayat ini ialah sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala telah mengurniakan, telah melimpahkan suatu nikmat ke atas sekalian orang beriman, dan ia merupakan suatu ihsan daripada Allah Subhanahu Wa Taala apabila Allah mengutuskan dalam kalangan orang-orang beriman itu seorang rasul daripada kalangan mereka sendiri, iaitu rasul yang sangat agung, sangat mulia kedudukannya, dan baginda merupakan dalam kalangan orang Arab sendiri. Dan mereka, iaitu orang Arab, sangat mengenali baginda, keturunannya, kedudukannya, amanahnya dan kemuliaannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan itu, maksud min anfusihim di dalam ayat ini ialah daripada kalangan orang Arab sendiri. Dan yang dikatakan al-mu'minin ialah orang-orang beriman dalam kalangan orang Arab. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengutuskan Nabi sebagai seorang Arab seperti mereka, agar baginda sallallahu alaihi wasallam boleh dan mampu untuk berhadapan dengan kaumnya, berkata-kata dan menyampaikan apa yang disampaikan dengan bahasa yang sama, dan mampu pula untuk bergaul dengan mereka, dan mereka juga akan mampu untuk mengambil manfaat dan faedah daripada nasihat dan ajaran baginda sallallahu alaihi wasallam. Selain itu, boleh juga difahami ayat ini dengan memahami frasa min anfusihim, iaitu daripada kalangan manusia, bahawa Nabi SAW adalah seorang rasul yang diutuskan dalam kalangan manusia seperti manusia lain. Maksudnya Nabi SAW adalah bashar, adalah manusia seperti manusia yang lain, melainkan Allah SWT telah mengurniakan kepada baginda an-nubuwah war-risalah, kenabian dan kerasulan. Apa tujuannya? Untuk mengeluarkan manusia, sama ada orang Arab ataupun selain Arab, daripada kegelapan-kegelapan syirik kepada cahaya keimanan. Dan menjadikan risalah baginda sallallahu alaihi wasallam itu adalah risalah yang universal kepada seluruh manusia. Seperti mana firman Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Dan tidak kami utuskan engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam melainkan sebagai rahmah kepada sekalian alam. Maka mengapa Allah Ta'ala sebut dalam ayat ini al-mu'minin, seolah-olah ada pengkhususan di situ? Maka ia bermaksud bahawa hanya orang-orang yang beriman sahaja yang akan mendapat manfaat daripada perutusan seorang rasul seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang akan mendapat manfaat dengan nikmat iman dan Islam, yang mana Allah Subhanahu wa Taala tidak menerima agama selain daripada Islam seperti yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, kemudiannya Allah menjelaskan kepada kita tentang bentuk-bentuk kurniaan, bentuk-bentuk limpahan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Taala melalui perutusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Allah berfirman, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmah. Adapun maksud at-tilawah di sini ialah al-qira'ah al-mutatabah al-murattalah allati yakunu ba'daha tilwa ba'd, iaitu bacaan yang berterusan
secara tartil dan ia berturut-turut selepas satu dan dituruti dengan satu lagi. Manakala kalimah wa yuzakihim at-tazkiyah bermaksud at-tathhir wa at-tanqiyah, penyucian dan pembersihan. Bermaksud sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah mengurniakan ke atas orang-orang yang beriman daripada nikmat-nikmat yang telah diberikan, kerana Allah telah mengutuskan dalam kalangan mereka seorang rasul yang tugasnya membacakan kepada mereka ayat-ayat Allah yang ia turunkan kepadanya untuk memberi hidayah dan petunjuk dan mendatangkan kegembiraan kepada sekalian manusia. Wa yuzakihim, dan menyucikan mereka, iaitu membersihkan mereka daripada kekufuran dan dosa, atau mengajak mereka kepada apa yang mampu mereka lakukan untuk menjadi suci dan bersih daripada apa yang dahulunya mereka lakukan, iaitu kekotoran jahiliyah dan kepercayaan serta i'tiqad yang menyimpang dan tersasar daripada agama yang sebenar. Wa yu'allimuhumul kitab, bermaksud rasul itu menjelaskan kepada mereka, iaitu orang-orang beriman, maksud dan makna yang kerananya Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quranul Karim. Rasul itu juga menjelaskan bagi mereka hukum hakam di dalam Al-Quran, mentafsirkan bagi mereka apa yang tidak mereka fahami daripada lafaz dan maknanya. Dan semua itu dilakukan oleh seorang rasul yang diutuskan Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Dijelaskan juga oleh ahli tafsir bahawa ta'lim, mengajarkan Al-Quran itu adalah suatu proses selain daripada tilawah, kerana tilawah itu hanya menggambarkan suatu yang dibaca secara murattal atau secara tartil semata-mata. Adapun ta'lim pula bermaksud menjelaskan, menghuraikan hukum hakamnya dan apa yang terkandung di dalamnya, sama ada pensyariatan ataupun adab serta apa sahaja yang memerlukan huraian dan penjelasan. Adapun wa yu'allimuhul al-hikmah, bermaksud Nabi SAW juga mengajarkan selain daripada al-kitab juga al-hikmah. Dan al-hikmah di sini bermaksud al-fiqhu fid-din wa ma'rifatu asrarih, memahami secara benar-benar ataupun secara mendalam tentang agama dan mengetahui rahsia-rahsia agama dan hukum dan hikmah-hikmahnya serta matlamat-matlamatnya yang menjadi suatu kesempurnaan di dalam memahami Al-Quranul Karim itu sendiri. Dan kemudiannya Allah Subhanahu wa taala menjelaskan pula keadaan manusia sebelum diutuskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khususnya orang Arab, yang mana mereka ketika dahulu sebelum diutuskan Nabi hidup dalam keadaan kesesatan yang jelas, yang tidak terselindung kepada sesiapa jua pun, disaksikan oleh seluruh manusia bahawa mereka dalam keadaan hidup yang sesat dan jauh daripada cara hidup yang sempurna, cara hidup yang baik dan sebagainya. Mereka menyembah berhala, mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Mereka menjalani kehidupan yang penuh dengan kekejian akhlak, dan mereka sentiasa mengamalkan suatu bentuk kehidupan sosial yang penuh dengan kezaliman dan jauh daripada keadilan. Maka diutuskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi rahmat kepada sekalian manusia, sama ada manusia pada zaman itu, bahkan manusia pada zaman sehingga hari kiamat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itulah yang menjadi rahmat, yang mengeluarkan manusia daripada kegelapan kepada cahaya. Maka bersama-samalah kita bersyukur kepada Allah di atas nikmat dan rahmat yang begini besar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.